Gallina. Aku tahu smoke bomb pula. Aku bukan bimu. Sorry, tertekan. Aku poison. Tertekan poison bomb. Aku poison. Dia poison. Poison. Ambil kau. Satu itu. Yo, bunyi apa tu? Aku ni. Buat gila. Alah, alah, alah. Why? Why? Bandung ke lagi sebelah belum pecah? Big girl. Kita tak nak pergi dekat tu, no? Thank you. Yes, saya dekat Google ya guys. Tidak, aku dah tadi aku dah tadi mesti dah. Okay, pergi kat komen mana dia bersedia check orang aku pun tak lupa. Thank you. Wah, belah mana ni? Ya, boleh betul. Yoi, buat tenang. Allah, cukup. Sharp weapon. Cukup. Eh, tamak. Tak jadi. Ya.
Ya, yeah, you better run. Ooh, okay. Bazooka. Ada channel yang ada, mati dua kali. Dia pulang, dia maaf lagi. Ya, ya, masa lagi aku nak bawa flash dia dulu. Flash dia dulu. Okay, jom, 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 jom. Decent. Jangan hang in there, ha. I top up my barang. Okay, coming. Babi. Sempat tu mana? Dasar babi. Anjir. Oi, alamak. Eh, what? Insurance covered. Apa tak apa. Putih ku. Wall smash je, wall smash. Wall smash. Besar ni eh. Haa, besar ni. Bapak rajang ni. Bapak rajang. Ini tak lag macam ni. Lagi coming to me. Tu dia ada bagi aku. Yeah, I'm coming. Let me go. Aku nak pakai look steady. Satu komet dah jatuh. Bawa tepi sikit. Yeah. Oh, thank you. Ah. Can you do this? Hey, come here, come here. Woohoo! Anytime comment eh. Ready. Meet you. Are you ready? Ambil lampu. Dia kena. Kepala dia toleh pula dah. Okay, sama-sama lompat. Mau. Hey. Dia singkir lah komik mati dia dulu. Eh, hey, aku tengah mau tak? Ha. Nah, tak. Gua attack dia, attack dia. Jatuh eh. Big cow. Come here. Meet you, eh? Meet you, meet you. Yeah.
Oh, hi, not steady, hi. What is that? Aku tengok tangan kau. Okay, ada jom. Sakit ke telinga tu. Ah, jangan pecik-pecik. Kalau kat belakang ya. Terakhir! Okay. Dari ni, kasih cikgu. Eh, aku... Ya Allah. Ya Allah. Aku mabuk. Mati. Ambil. Eh, hey, korang try main kat ni dah. Tak, komik jauh gila tau. Tak tahu. Aku nak sengaja. Eh, komik pecah. Ah. Gila. Mitio. Nani. Aku berlambat eh. Oh, aku hidup. Aku mati. Aku hidup. Hi guys. Hi. Aku hidup. Hi. Ada no. Aku lambat dia. Lari. Kenapa kau ambil excited saja? Tak pasal. Tak, padahal jauh sih. Dia padahal tengah busy anu queue. Jauh. Dia jauh kan dekat sana eh. Dia padahal one end. Habis komet dia, dia ada end tau. Macam boleh komet shatter je. Lampau saja nak bagi galak. Sengaja tadi. Aku patah balik tu. Eh, mana komet dekat padahal, yang ni? Padahal queue dekat yang entrance tu. Ha, sebab, habis komet sebab dia, dia tadi yang dekat Adam letak health boost tu tau. Jauh sebab sih. Sebab tadi aku baru pandang dekat komet tu. Dia macam aku tengok situ jap. Lepas tu aku pandang balik. Tak ada dah. Gish lah, gish lah. Tipu je. Kali dia toleh je kurang ajar. Aku bihi. What is bihi? Easy. Oh, finally dapat lagi Glamour Prince.